duit. Boleh hello Ustaz? Ha? Kenal Ustaz? Alright? Ya, yeah, Vita ni. Eh, Ustaz! Ustaz! Ini sir? Ini sedikit lagi. Ini sir? Ini sedikit lagi. Ini sir? Ini sedikit lagi. Ini sir? Ini Pride dan pilih dap. Netai bayu tu. Siapa sah? Siapa ni? Mama kotor ya. Rokter nak duka. Lainlah sini. Finally apa hari ini? So drive pun lah ikut sun guys, soalnya apa dog kesengah ni. So tadi nu kalau soal sun ni jangan kali jangan kau batera dog keseng driver sabi yang unsur. Ekdom VIP driver. Kita nanti. Terakhir pura kita nambahira so, ina orang orang semua. Baiklah, mana baru ni orang santai betul. Finally, so after one time I pick something, mommy. It's about. See, kiss the boy, yeah. Oh, lot of so. Now my brother so, you know, but passing, I'm busy, na. Lot of pressure, kyo. Ikut foto mana yang anda? Enggar mila flat, tak masih lagi, ayah na. Beli sah? Kita rasa juga beli, woi, ini mereka beli, ayah ni beli. Mami ada bike jadi, ini sah sih, orang kat mana cara garu? Beli na, ini masa ayah na garu sah lagi dia. Istihaq beli kan? Istihaq unsur beli kan? Lagam muka lah. Sathi ghar ma ghar ma silat khani ho. Ante si sani matra jani ho. Ati re guna lagi hai na. Ta kasang apare ra sara ra. Sol lid tari kale. Ha? Inne jani basa ga inne jani thik hun jani. Baro. Ya jada ki ho mokai pan yaar. Bahar hai hundi chada ni. Itu alik par justru tahu saya dalam tin tin garam itu, mana alah ya? Gerto meru tin para, hai nana, tin para. Ini ek jari sekian tu jadi orang kan beres. Tahu garis yang logik sekian tadi sah, ha? Eh, tiga sah tani. Mas batu pokai ini bagai mana? Mas batu kat kasta ini kan?
Ma
Sotra gudah ma, sorar, main cycle mah ni kuat pesum teh. Cidau cidau suka sih. Aiy, sangat lu baru balau eh. Hah? Ya jadi tesis lah. Sosok truk pun saya ni rasa tak kembali. Ibu. Kamu. Lihat lihat. Dah. Guys, tell me about putting a life saver. Show me subscribe, subscribe, subscribe. Ya, dah kena kena jani juga, nanti time dia perform lagi, nanti jadi orang di shooti dah sah. So guys, coba ni ikut cuci mah, nak kita tu mai. Maya sih, am cycle lah, heh. Ukala jangan mana deh sah. Ida aku bantu, ha? Linton, apa? Maya dah heh, ni jangan sih mau kari. Cidau cidau. Yo kalau sarar jani ho. Ke pamchar bhayo kya? Ha? La jam jam. Let's go guys. Tama hami lagyum ukalo pauri khelna lagi. Paro ko bato. Ya mati sare jharna. Ya chaina arna. Haina keda? Chatte parera hami aba hindai chum. Kalau, oh sexy, oh my god, oh sexy, oh my god, ada. Kau di ni, yang masih jangan bersih ini, nanti kita ikut di sana, ada. Adi kau dah laksan. Mama, mama. Kau rekap sana tu kau. Kalau, short, short. Atau kita masih berapa orang? Oh, tak kepuh. Langkah air kamu, hidup saya. Muat jadi orang. Lah esok dia orang. Sexy itu ni lebih sexy yo. Ha. Ini ni lagi mana? Ini ni kan. Sexy yang dah ni lah. Sexy yang sih bujang lah sama ni. Hehehe. Jauh naik jauh. Jauh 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 jauh. Jauh naik yang lain ye, na. Ma, ek pokoknya, tapi upar agi ni agi taraf ni leh na. Kiri, thoda. Adi mana lagi? 5 minit lagi. Oh my god, ni asal mondi pun dah isan dah na. Ini apa mandir ni sah? Wow. Ini China kita mandir. Abah ni apa pun lagi ni, asalnya. Satu para pori kelang lagi. Pori kelang sah? Hah? Kelang sah? Abai? Eh, bisa ni. Lah. Bapa lah ni dah balik dah. Ini sah kanu? Ini sah ego? So cute, baby. La bye, mana? Bye, bye, mana? Bye. Bye, mas. Video baru nak kan? Tua apa ni? Dari semua. Karena parfum ni apa dari semua, mana? Tua mana lah, apa itu? Kepala awak, kan? Kau sakit macam ni, kan? Kita panik tu dek. Kita panik tu sahaja. Kita macam kita kau susah, kan? Kalau ya, nanti jadi susu excited sah, sakit tu. Kau baru dengar soal nanti ada nanti. Nanti sahaja ni, amle. Jangan kiri kiri lagi tu, kan? Kalau kita sakit, pula ni agak dia ni. Kau cek dating ni agak dia ni, kan? Ani ya, poli kelir lagi, kiri kiri kau ada pun dia ni, kan? Oh, sayu sayu, sayu sayu sayu. Oh, buat ni nafsu bayar. Tengok kan, siapa ni?
हाम्मा पसिन लान त ल्याप्तै भइसक्यो त नि यार टक्क पुगिन्छ र चुर्लुम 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 हान्ने नि अन्त नाङ्गे ऊ त झर्ना हो ए मन ठुलो देखेको थियो त टिकटकमा ल्या केही छैन गरिम भइरहेछ डरो खेलेर जानुपर्छ त्यही भन्नु माथि पनि छ अरे यहाँ अब एकछिन खेल्नुपर्छ नि जानुपर्छ नि त है मासतिर गर्मीले ल्याप्तै भयो गाइस अब हामी पुग्न पुग्न लाग्यौँ म्यास पाहाड नचढेको मान्छे पाहाड चढ्न त नि के हो यस्तो पसिनै पसिना फाइनली अब फाइनली हामी आइपुग्न लागेको छौँ तपाईँहरू देख्न सक्नुहुन्छ वी आर कमिङ ओ माई गॉड अब गाइस म पौडी खेल्न गइरहेको छु सो हाम्रो त्यो सही झर्ना आएको छ त नि यार यो हो नि त केटाहरू हामी पनि जानको हाम्रो होला राजु सर कहिले आउनु माथि बरु हुक्का पनि ल्याएको छु सो गाई सो हामी हुक्का आउँदै पौडी खेल्न यहाँनिर चेट पारेर आम्मा के हो बडी ठिक छौँ नि हामी बडी त खतरा छ त हो नि कडक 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 खै कोइला कहाँ छ कोइला कोइला निकाल्नु कोइला लाइटर चाहिँ बाल्नु बोल्नु पऱ्यो नि म बालिहाल्छु त बोलो कडायो है किन ठुलो व्यक्त भएर कडायो यो त अर्को बोलाउनु पर्छ नि यार छैन बनाउने पानी ए यसो पानी छ नि त छैन
एकदम तानो मुला कस्तो कडा हेर फुका तान्ने हो हैन एडा हो चिलमा हो नि हैन यस यस हामी एकदम चिलमा हो भनेर भन्दिन म हैन यस्तै हो यस्तै छात्र निस्केकाले है अनि अब पौडी खेलेर एकदम थाकिसकेको छौँ होइन डक्कर हातसँग इन्जे भयो अब आजको दिनलाई यति नै के फोटो के भिडियो पोल छ उचाले त्यो त्यसलाई त्यो तलै राखेर गर न तलै गर हर्षदा केटाहरू कमेडी कमेडी छ होइन यता गरेको छु यताको शुभ छु कसैलाई मन पऱ्यो भने गाइस कमेन्टमा भन्नु होला म मिलाइन्छु नम्बर सम्बर दिने काम गर्छु होइन तपाईँको छ हेन्जल हेन्जल केटाहरू भरिदिने केटाहरू छु होइन अब यस्तै हो के अरे ल के के भन्न चाहन्छौ केही भन्न चाहन्न अब हरिदिन्छ केही भन्न चाहन्न ए रिनसिन भाडमै जाओस् नि मेरो बाप 13 लाख रुपियाँ छ यार विदेश गरेर डुब्यो माया सर तर के भने के गर्नु अब यति पनि इन्जोय गर्न छोडेछन् होइन ल गाइस ल अब केटाहरूको म पढाइदिन्छु अब च्यानललाई यसो सब्सक्राइब गरिदिनु नबिर्सिनु होला अनि त्यस पछाडि छेउमा रहेको घन्टीलाई अल बटनमा यो क्लिक गरिदिनु होला सो आजको भिडियो यति नै थ्याङ्क यू सो मच